Setiausaha Agung DAP Anthony Locke menemplak Perikatan Nasional PN yang didakwa sembrono dalam membuat kenyataan kononnya perubahan kerajaan negeri mampu mengubah kedudukan kerajaan persekutuan. Justeru Anthony menggesa PN supaya menghentikan politik tidak matang serta mengelirukan rakyat. Menurutnya, kenyataan PN itu jelas menunjukkan pihak lawan sudah ketandusan modal untuk berkempen. Bagaimanapun, Anthony berharap agar rakyat tidak terkeliru dengan kenyataan PN bahawa melalui pilihan raya negeri, PRN ini, boleh mengubah kedudukan kerajaan persekutuan. Jelasnya, PN selalu memainkan provokasi dengan membentuk satu bayang-bayang untuk menakutkan pengundi, khususnya pengundi-pengundi Melayu. Beliau turut terkejut dengan dakwaan kononnya mengatakan jika pilih Barisan Nasional bermakna pilih DAP, walaupun jelas tiada seorang calon DAP pun bertanding di Terengganu.